Dan Penang dengan Azim Ibrahim. Oh. Pertembungan di dalam kawasan penalti. Selagi berpeluang. Dengan Ifwan Akmal. Lihat terbaring ketika ini. Ada pertembungan 50-50 antara beliau dan Azim sebentar tadi. Dan pemain Kedah Pintor sebentar tadi. Dan ini adalah gerakan dari pasukan Penang. Hantaran yang berjaya mendapatkan Azim Rahim dan pertembungan. Insiden antara Azim dan Ifwan. Dan itu disyarat tukaran penjaga gol yang terpaksa dilakukan oleh Aidil Syahrin. Melihat kepada isyarat yang diberikan oleh fisioterapi pasukan Kedah ini. Jadi tugas yang akan digalas oleh Syahril Syari. Sedang mempersiapkan dirinya. 27 minit. Bukan masih lagi terikat 0-0. Jadi dilihat juga Ifwat memberikan isyarat beliau mahu meneruskan permainan. Sedikit berbeza dengan apa yang diberitahu oleh fisioterapi mereka sebentar tadi. Lagi belum pasti adakah akan terjadi. Jadi benar sekali Syahril Syari. Ifwan Akmal paksa dikeluarkan. Tugas tanggungjawab